Kalau dendam ke Sumat jadi pegangan kita, tak boleh bentuk kerajaan. Kita negara multiracial. Bangsa utama Melayu, mainnya Cina, kaum India dan kawan-kawan. Kalau sebulan dua kita dapat bentuk kerajaan, bayangkan apa nak jadi Malaysia. Sebab itu Dato' Sri Anwar Ibrahim, masuklah Dato' Sri Zahid Abidin dan kita semua berkepala dingin. Kita lupakan segala bentuk apa yang kita pernah bersesih faham dulu demi nak selamatkan negara. Langkah yang Dato' Sri Anwar Ibrahim ambil itu bagi saya langkah yang cukup bijak. Dan inilah bentuk kerajaan perpaduan. Orang kata ni kita ni kahwin paksa, kahwin apa pun kita kahwin. Janji kahwin? Janji kahwin. Yang pentingnya, kadang-kadang kahwin yang direstui oleh ibu bapa, iaitu raja ni, mendapat berkat. Sebab itu kita yang dijodohkan oleh orang tuan-tuan, insyaAllah bawa berkat. Itu. Soal mereka nak tuduh kita yang ditanya tadi itu memanglah, itu bukan biasa lah. Sebab sekarang mereka tahu, tuduhan mereka yang utama sekali Islam terancam itu dapat kita jawab dengan perbuatan. Misalnya kalau kita lihat, bagi Pulau Pinang, mesti Pulau Pinang sini jawab. Apa yang berlaku kerosakan di Pulau Pinang? Di bawah DAP yang jadi ketua menteri. Bapa sekolah agama ditutup. Masjid mana yang tak boleh datang? Peruntukan kepada agama bertambah setiap tahun. Berlipatkan tak ada pekerjaan sebelum itu. Artinya tuduhan-tuduhan itu semakin ledak. Akhirnya mereka nak cuba timbulkan balik. Misalnya baru himpunan selawat di Kedah. Doa terakhir dulu. Selawat bagus, himpunan itu kita pun selawat. Sebab satu selawat digandakan pahala oleh Allah SWT. Himpunan selawat bagus. Doa terakhir. Janganlah Kedah jatuh kepada gunungan yang musuh-musuh Islam. Musuh-musuh Islam. Kemudian bila polis panggil dia, dia kata musuh. Saya tak maksud hati lain, saya maksud Yahudi dan Nasrani. Sedangkan yang nak tadi pilihan raya itu kami. Jadi kau kilah kau mana pun nampak mereka terperangkap benda-benda seperti itu. So, we move on. Saya yakin orang Islam dan orang Melayu khasnya sedang kembali kepada kita. Dan kita akan capai kemenangan yang handsome. Saya akan berlahir bulan ini.